Suring bên nào chưa có được gì cả. Anh đã phụ tính, mình tính được phụ tiền. Anh biết cái đi cả căn thế, mình kiếm một chiếc. Lang binau kak ini mah, tapi sah ni yang buka ini. Ramku, selaku, dia kak ini. Hidup kita ni mesti mungkin hidup kita sih jika yang mana salah dengan dia nak. Kami konor kom, pada perubahan hidup kita buka ada pandai lagi dia sih dia mah. Tentu rau kata lo. Kita makan gitu kan. Ini kayak minyak yang tadi. Kami kata, ini pusatnya di luhuk, di jokrau. Thank you.
dia sekali. Thank you.
Kajak hoy gana. Vale, usted ya. Ya se puede tomar. Pero vamos a seguir. Aquí uno ya está ahí. Callaca.